sungai yang kuning. Dua, bertanyalah kepada kekasihku. Gerangan apakah telah berlaku maka ia terus membisu. Tidak ada suara lagi kah untuk kudengari? Melainkan ketuk. Ketuk. Jeritan sang kuaci. Demi sang kuaci. Semua rumah impasal. Apa dia? Protes kata Paman. Jangan takut. Pekerja, dia tunjuk perasaan terhadap majikan kan? Tak salah di sisi undang-undang. Tak salah. Tak salah lah ni. Sakit ni, Wai. Kunci, Wai. Apa pasal ni? Eh? Tepilah sikit. Tak salah ni, tak salah kan Wai dah tak kerja kau? Wai kena buang kerja? Apa pasal? Pasal loja tempat kerja tu dah bunyi 4 kali. Semua orang masuk kadang kilang tu. Tinggal Wai seorang aja berdiri kat depan tu. Sebab Wai ni degil sangat. Dengar cakap Abang Mak. Abang Mak suruh protes, protes, protes. Sekarang Wai ni dah tak ada kerja, tahu tak? Loceng bunyi 4 kali. Wai masih berdiri. Orang lain masuk, Wai tak masuk. Lalas Wai kena buang kerja. Eh, bagus punya cerita ni. Wai kena buang kerja sebab dengar cakap Abang Mat. Tolak! Wai? Wai, bersabar Wai. Wai? Sebab Wai dengar cakap Abang Mat lah Wai kena buang kerja. Abang Mat tahu tak? Ha? Sebab Abang Mat kata, tak apa, tunjuk perasaan. Tak apa, tunjuk perasaan. Tu jalan yang paling best kata Abang Mat. Wai ni pun buta tuli lah tunjuk perasaan. Sekarang ni Wai dah tak ada kerja Abang Mat, tahu tak? Ha? Wai, Wai, eh! Kalau iya pun sabarlah, Wai. Bawa bertenang. Abang Mak nak ke mana tu? Nak pergi buat huru-hara sikit kat kilang tu. Macam? Memang dah lama Abang Mak dendam kat diorang tu. Jahanamkan sungai kita ni. Tapi selagi Wai bekerja di situ, Abang Mat tak naklah buat apa-apa. Tak nak buat Wai malu. Ni, Wai dah kena buang kerja. Bolehlah Abang Mat lepaskan geram sikit. Tak usahlah, Abang Mat. Tadi Wai dah kena malu dah. Ha, ni Abang Mat nak cari malu pula. Nanti Abang Mat buat tak tentu arah, masuk jail, ha, lagi malu.